Mula kalau jadi mai tak parah maklum lah. Amboh. Lepas tu kalau nak mai tu berapa hari? Sedap ni mana? Sedap lah, Imam menangis. Kilo apa? 35. 35. Ni saya tak masak eh. Lagi bagi habis api tu, lagi bekak. Ayam. Ayam goreng pun tak kicap. Kok ubi. Ayam goreng pun tak kicap. Ambil papan main nak potong bawang. Kita potong lah bawang basuh noh. Pada kambing. Perut. Ini untuk yang sama. Yang goreng, yang goreng. Ya. Allah Akbar wali besar. Syekh. Ni kau ni belah. Oh, boleh. Bawa tak rasa. Lepak ke apa? Amboi. Dah, dia belum makan roti tak lagi. Dia tak jadi lah. Tak rajak. Ya, sedap nasi tak ada lah. Jangan tekan kat meja tu. Lentok-tok. Baik. Member tu ni.